Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Malaysia, salam Malaysia Madani. Kita ke udara tengah hari ini untuk membicarakan isu-isu semasa. Kita buat awal hari ini sebab panas tuan-tuan. Isu bila mana adik kepada Dato' Sri Zahid Hamidi, Hakim Hamidi, tiba-tiba mengumumkan menyertai PAS. Banyak tanya saya, saya cakap apa nak pelik. Presiden PAS pun, tuan-tuan, Presiden PAS pun masuk UMNO. Saudara, ini hanya setakat adik kepada Presiden UMNO masuk PAS. Tak ada apa yang nak dipelikkan, tuan-tuan. Tak ada apa yang nak dipelikkan. Di dalam politik pada hari ini, tidak ada perkara yang kekal dan juga mustahil. Pelbagai perkara boleh jadi. Ini bukan satu perkara yang mengejutkan bila suatu terjadi dalam politik. Bagi saya ianya normal. Kita semua sudah tahu politik ni bukanlah agama. Ia adalah satu ideologi dan pembawakan satu aliran perjuangan seorang individu ataupun kumpulan individu. Hakim ni pun bukan orang politik sangat pun, tuan-tuan. Bukan orang perjuangan pun. Dia cuma adik kepada orang perjuangan. Maka hak dia lah dia nak masuk parti mana. Seorang ahli falsafah Yunani yang terkenal iaitu Aristotle pernah mengatakan bahawa man is by nature a political animal, atau dalam bahasa Melayu bermaksud manusia secara semula jadi adalah haiwan politik. Haiwan politik. Janganlah tafsirkan saya kata manusia ni haiwan, kan? Political animal ni macam satu perumpamaan lah, tuan-tuan. Ahli politik ni, political animal. Perumpamaan ni adalah gambaran kasar bahawa politik itu mempunyai lingkungan yang sukar dikawal jika ia tidak dipandu dengan baik. Sebab itulah saya katakan tadi, politik bukanlah agama. Politik digunakan untuk sesuatu agenda yang tersurat dan tersirat sehingga ada istilah the end justify the mean, ataupun matlamat menghalalkan cara. Mesti ada sebab lah kenapa hakim ni frustrated. Saya pun boleh agak lah, kan. Mungkin dia minta tolong dengan abang dia, kan, tapi tak dapat. Saya pun ada juga adik-adik saya ni pun boleh tahan juga kadang-kadang, tuan-tuan. Tak boleh, kita nak kawal adik-beradik kita ni tak boleh. Cuma bagi saya, alhamdulillah. Alhamdulillah kenapa? Kerana ini jelas menunjukkan bahawa Presiden UMNO tidak menyalahgunakan kedudukan dia untuk kayakan adik-beradik dia. Ini satu benda yang sangat positif. Bila mana adik dia frustrated join PAS, kan? Saya rasa tak lama kan ni, tuan-tuan. Kalau Dato' Zahid pujuk ke apa benda, mungkin dia patah balik. Kita lihat saja PAS secara sebagai contoh, menggunakan agama untuk kepentingan politik. Ini bukan rekaan. Sejarah menunjukkan perkara ini berlaku. Sebagai contoh, peristiwa Mamali 1985, dia mengkafirkan ahli parti lain. Dia baca kunut nazilah kepada seteru politik baru-baru ni, dan macam-macam lagi yang dia buat. Masuk PAS umpama masuk Islam, keluar PAS dianggap sebagai keluar Islam. Undi PAS masuk syurga, undi BN, PH masuk neraka. Ini semua ajaran sesat. Dalam banyak-banyak perkara yang diungkapkan oleh Muhyiddin Yassin, yang ini saja yang betul, tuan-tuan. PAS parti ajaran sesat. Sebab itulah di dalam politik pada hari ini, sama ada di dalam ataupun di luar negara, tiada satu pun parti boleh claim bahawa parti mereka adalah satu-satunya parti yang perfect atau yang terpaling memperjuangkan Islam. Berbalik pada isu adik Dato' Sri Zahid ni yang baru-baru ni menyertai PAS, saya anggap ia sebagai satu perkara yang normal dan tidak ada apa yang mengejutkan. Ia juga terjadi kepada individu atau pemimpin lain di negara ni. Pelik juga tengok gelagat yang dipertua PAS bagian Dato' ni, Miss Bahur Munir. Kawan lama saya jugalah ni.
dia jadi syok pelik tu kan eh, bila adik Presiden UMNO sertai PAS eh, siap kata ini satu sejarah bagi PAS. Saya nak bagi tahu dengan Nisbahul Munir ni, sejarah besar dah lama berlaku dalam PAS ni eh. Bekas Timbalan Presiden PAS eh, YB Mat Sabu dan Nasaruddin Mat Isa, dua orang ni dah keluar PAS lah kan. Jangan lupa tu, itu lagi sejarah Timbalan Presiden. Ini setakat adik Presiden, tak ada jawatan pun dalam parti kan. Bekas ahli Majlis Syura Ulama PAS Khairuddin Aman Takiri eh, ataupun At-Takiri eh, Khairuddin Aman Ghazali ataupun dikenali sebagai At-Takiri, keluar PAS. Hari ini dia menjadi setiausaha Majlis Ulama UMNO. Tuan-tuan, maknanya kalau At-Takiri pun nampak UMNO ni lebih Islam, lebih memperjuangkan Islam dan tinggalkan PAS. Kalau setakat adik Datuk Seri Zahid yang flash pasal projek dan sebagainya ni kan, normal lah tuan-tuan eh, normal eh. Tapi yang paling rare dan paling bersejarah dalam politik Malaysia ni, kalau Misbahur Muni lupa, adalah bekas Presiden PAS iaitu Allahyarham Datuk Seri Paduka Tan Sri, Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Asri Haji Muda. Jangan lupa, dia keluar PAS pada 22 November 1988. Masuk UMNO. Masuk UMNO tuan-tuan. Tak ada pun kita bising-bising. Ini bekas Presiden PAS masuk UMNO. Bukan setakat adik Presiden yang tak ada jawapan, jawatan apa-apa ni. Hanya kerana frustration. Kesimpulannya, UMNO terbuka dalam isu ni. Tiada halangan untuk sesiapa menyatakan pendirian untuk memilih parti politik yang mereka rasakan sesuai untuk diri mereka. Tan Sri Syarif Samad masuk UMNO. Adik dia masuk PAS. Sekarang dalam amanah. Tak ada apa heran pun. Tun Mahathir, Datuk Seri Anwar Ibrahim, Muhyiddin Yassin juga bekas pemimpin besar dalam UMNO dan sekarang memilih jalan politik masing-masing. Tak ada heran pun, tak ada masalah eh? Tiada apa perjanjian ataupun bai'ah seperti talqin taklik, bukan talqin, taklik, talak tiga yang dilakukan oleh PAS. Kalau keluar PAS jatuh talak tiga. Tak ada, UMNO tak buat macam tu. Itu sebab dia orang ni bebas untuk keluar daripada UMNO. Masuklah parti mana sekalipun. Bini masih kekal. Tak ada masalah. Ini beza UMNO dengan PAS. UMNO tak buat benda yang mengarut macam PAS buat.